他跑了，他跑了，他跑了。人家乌人还有啊，有人家摩托还有。Seorang lelaki bertindak berani, mengejar suspek kes langgar lari sehingga ke kediamannya. Mengikut maklumat, pemandu perodua Azia telah terlanggar sebuah motosikal, namun pemandu Azia tersebut enggan bertanggungjawab dan terus melarikan diri. Pemilik video yang melihat sendiri kejadian tersebut, segera bertindak mengejar biarpun sehingga ke parking apartmen yang dihuni oleh suspek. Dan 撞了跑，撞了摩托跑了，在拉旺路出，在拉旺路撞了车，撞了摩托跑，撞了摩托跑，娘妈的，我要去追！为什么他要跑掉？你看他跑了，他跑了，他跑了，他跑了，他已经跑了。撞了摩托跑，第二浪哥，浪哥，马来友，浪哥，我浪还有啊，有浪哥摩托还有，哎，马蒂到，安娜，哎 ，Hello， 有马娜 ，Thank you， 有咩 parent， 浪哥摩托啊，浪哥摩托哪里啊，浪哥我浪哪里哟？啊、哦，mana dia？ 喂 ，bukan bukan langgar saya， saya balik， saya duduk dengan awang， lepas saya lampak dia langgar motor lari yo， lari dia， motor mesti mati lah di bawah， nah， nampak， nah， saya ada record mia semua， nah。